Assalamualaikum guys, welcome back to my channel. Terima kasih kepada yang dah subscribe channel aku. Pada yang baru datang menonton, aku ucapkan selamat datang. Sebenarnya aku dah record video untuk audio quality wireless mic Synco dengan action camera. So video yang awal-awal tu aku dah record, lepas tu aku dah terdelete. And then aku ada video start yang daripada tengah-tengah lah. So aku pun dah malas pula nak return balik, start daripada awal. So aku buat intro macam ni je lah. So korang layan terus video ni start daripada tengah sampailah habis. Okay guys. Jadi sebelum korang nak gunakan external mic dekat action camera korang ni, tak kira lah model-model apa pun, korang kena ada dia punya adapter. So ini adapter dia. Benda ni aku dah lama beli dan aku dah buka pun, tapi hari ni aku akan tunjuk dekat korang juga. Okay, so kita buka dulu. So benda ni macam ni je. Okay, kecil gila. Kecil lah, lebih kurang duit 50 sen je. Tengok macam besar tapi kecil. Sekejap ni. Ini mic adapter untuk Insta360 One X2. Jadi kalau korang boleh tengok dekat sini, dia bentuk dia macam ni. Dia ada audio jack 3.5 dengan Type C. Maknanya korang boleh cocok audio jack dengan korang boleh cas sekali lah. Okay, so cara nak pasang dia dekat action camera 360 One X2 ni, korang kena buka untuk USB port ni. Okay, dah buka gini kan. Dah terbuka gini, korang nampak kan dia ada tali yang tak nak bagi dia terkeluar. So korang cabut je, tarik je. Benda ni korang boleh masuk balik, so jangan sampai hilang benda ni. So aku akan pasangkan dia. Aku masukkan. Dah masuk dah slot. So macam ni lah rupa dia bila kita dah pasang dekat action camera ni untuk 360 One X2. Video selepas ni adalah video menggunakan Insta360 One X2 dengan mikrofon wireless Synco. Okay guys, ini adalah rakaman dengan menggunakan action camera 360 One X2 tanpa menggunakan external mic. Maknanya aku guna internal mic dia lah. So macam mana dia punya audio quality, okay ke tak okay? Jadi macam biasalah, kalau macam korang pakai internal mic, bila korang bergerak ke belakang makin jauh, suara dia memang akan tak jelas lah. Aku akan pasang wireless microphone Synco ni dan kita tengok dia punya audio quality macam mana. Kita buat perbandingan sikit lah. Okay, okay guys, ini adalah rakaman daripada Insta360 One X2 menggunakan wireless mic. So wireless mic ni aku dah letak dekat sini, dekat baju ni. So macam mana dia punya audio quality, kita intro sikit. Assalamualaikum guys, welcome to my channel. Terima kasih kepada yang dah subscribe channel aku. Kepada yang baru menonton, aku ucapkan selamat datang. So macam mana dia punya audio quality, okey ke tak? So sekarang ni aku akan try jalan sikit, pergi ke pintu depan, and then aku akan try naik atas, tengok dia punya audio okey ke tak. So sekarang kita pakai macam ni je. Sekejap lagi aku akan try pakai clip mic ni. Okay, clip mic ni nanti kita tengok perbezaan dia, ada beza ke tak. So aku sekarang tengah berjalan. So korang boleh tengok aku jalan, dah sampai depan. Okay, aku naik tangga. So sekarang aku dah naik tangga. Okay, bilik yang belakang sekali. Try intro. So aku try turun balik. Okay, sekarang aku dah kembali di hadapan korang semua. Okay guys, sekarang kita try dia punya clip mic. Okay, yang ni aku pegang kat sini. Aku pegang je lah, malah aku nak clip kat mana-mana. So sekarang audio aku daripada wireless Synco, tapi aku pasang clip mic. So korang boleh tengok macam mana audio dia.
Okey ke tak? Kita try intro sekali. Assalamualaikum, welcome back to my channel. Terima kasih kepada yang dah subscribe channel aku. Kepada yang baru datang menonton, aku ucapkan selamat datang. So, macam mana? Okey ke tak dia punya audio? So, aku akan jalan juga macam tadi lah. Tapi aku malas nak naik atas. So, sekarang ni aku ada dekat pintu hadapan. Dekat sini. So, macam mana dia punya audio quality? Okey ke tak? So, aku try intro lagi sekali. Ini mungkin dalam jarak 5 meter, lebih kot. 8 meter kot. Assalamualaikum, welcome back to my channel. Terima kasih kepada yang dah subscribe channel aku. Kepada yang baru datang menonton, aku ucapkan selamat datang. So, macam mana dia punya audio quality? Okey ke tak? Korang boleh komen-komen dekat bawah. So, macam mana dia punya audio quality? Korang okey ke tak? So, aku akan stop record guna 360 ni dan aku akan record kembali menggunakan handphone. So macam mana guys untuk audio test wireless microphone Synco ni dengan action camera. So kalau korang rasa berpuas hati dan korang berminat nak dapatkan produk ni, wireless mic Synco ni, aku akan sediakan link kat description dan aku juga akan sediakan link untuk mic adapter ni kepada pengguna Insta360 One X tu. Korang memang kena ada benda ni kalau korang nak pakai external microphone. So untuk One R ada dia punya khas dia. Untuk One R punya lagi kecil. Dan untuk GoPro pun dia ada khas dia punya. Okay, korang tak boleh pakai yang sebarang-sebarang lah. Aku rasa lah, aku pun tak pernah cuba lagi sebab aku pun tak nak mencuba. Takut nanti kalau aku beli, aku tak boleh pakai, aku dah rugi dekat situ Okay. So aku pun tak nak mencuba, takut. Okay guys, sampai sini sajalah video kita pada kali ini. So terima kasih kepada yang dah subscribe channel aku. Kepada yang baru datang menonton, korang boleh subscribe channel ni. Okay guys, sampai sini sajalah video kita pada kali ini. So terima kasih kepada yang dah menonton dan terima kasih juga kepada yang dah subscribe channel aku. Kepada yang belum subscribe, so harap korang boleh subscribe channel ni. Dan kita akan jumpa lagi lain kali. Okay, Assalamualaikum, bye bye. Okay guys, sebelum terlupa guys, so macam yang aku cakap tadi, bila kita dah buka cover untuk USB port ni yang dekat action camera One X2 ni, korang boleh pakai balik pasang balik. So tengok aku pasang, simple je. Okay, just masuk je dekat lubang dia tu, dan cocok dan dah masuk dah. Okay, so korang kena pastikan benda ni sentiasa ada lah. Jangan korang dah cabut tu korang campak je mana-mana pula. Benda ni tak ada jual tau. Okay, dan korang boleh terus klik balik. Pastikan tak ada warna merah. Maknanya bila tak ada warna tu dia dah tutup dengan kemas. Okay, sekian. Assalamualaikum.